Lepepok nang munih je, kan? Ni je, kan? Ni, ni tu tampil aje berkelai pun. Kunci lah, ada. Senam kau nang. Ini sama ni. Dan. Kau mau beli ni, mana bayar ni, mana tuk dia. Jadi saya. Mereka ngecek-ngecek dengan Hey, hey. Oh, masih jalan. Hey.
Chụp cái sao? Sao chụp mấy chụp ai nhà? Sao đi lựa chơi chụp ai? Lộc.